bincang dalam uh, kelas nanti tapi uh, biasanya akan melibatkan ada yang pelajar yang refer dan ini pun ada juga pelajar yang refer dan mengadu maknanya kelas-kelas dengan uh, yang dia refer kelas tersebut jadi banyak perkara-perkara yang perlu diambil kira lah sebelum ditukar kelas tersebut ataupun kita still dengan uh, this class 8.30 okay. uh, Tuesday Okay, based on kepada uh, this semester You can learn about uh, courses KKKS 3333 okay? Iaitu Highway Engineering dan Capacities Department Maknanya subjek ni subjek wajib Paku uh, subjek wajib jabatan Yang perlu diambil lah untuk setiap student untuk tahun 3 Kuk okay? dia lah KKKH 3333 Highway Engineering Okay saya tak perlu perkenalkan diri sebab kita dah kenal di semester sebelum ni di dalam kejuruteraan pengangkutan. Okay. Tiga, tak silap saya, 3143. Okey, secara amnya kita masuk kepada pro forma apa yang anda perlu pelajari ataupun learning this, semester, this okay. semester. Kita masuk secara overall berkenaan dengan this, this subject. Overview uh, KKS 3333 sepanjang 14 minggu anda akan mempelajari untuk subjek ini apa yang perlu diberi penekanan dan kita akan melihat kepada assessment, okay? Ya, uh, uh, TOC, topik dan uh, perkara, perkara yang pentinglah untuk subjek ini dan juga yang melibatkan uh, lab, Okey jadi secara amnya uh, this uh, causes uh, you must be um, give a uh, knowledge understand Highway how many cover topic uh, traffic road and highway okay? dia akan cover kedua-duanya iaitu lalu lintas dan ataupun reka bentuk jalan raya okay? uh, selesai uh, sub topic discuss uh, about characteristic of driver Okay. kelakuan pemandu, pedestrian, pejalan kaki, vehicle and road, kenderaan. Jadi kita akan melihat kepada ciri-ciri kepada pemandu, pejalan kaki, kenderaan dan keadaan jalan tersebut secara uh, fundamental, iaitu secara fundamental ni maksudnya secara am saja. Kita tidak uh, mendalamkan sangat perkara tersebut. Okey. Jadi juga kita akan melihat kepada uh, traffic flow dia dari segi fundamental traffic flow aliran lalu lintas included volume okey isi padu speed and density iaitu kelajuan dan ketumpatan okey di dalam traffic engineering study okey di dalam kita akan melihat kepada kajian lalu lintas okey yang melibatkan uh, makmal nanti okey yang melibatkan kerja-kerja di makmal di dalam makmal dan di luar makmal jadi untuk mamal kita ada dua uh, dua test yang kita akan lakukan. Satu di dalam mamal dan satu lagi di luar mamal. Di dalam mamal melibatkan material test and outside from mamal melibatkan uh, trafik okay. lalu lintas. Jadi kita akan belajar mengenai signalize and arc signalize intersection design. Jadi kita akan mereka bentuk okay. Uh, mereka bentuk persimpangan yang melibatkan lampu isyarat dan yang tidak melibatkan lampu isyarat Jadi kita ada berbagai-bagai jenis uh, persimpangan yang kita akan pelajari nanti Iaitu persimpangan 3, persimpangan 4, eh? T-junction, okay? suggested junction dan sebagainya Itu jenis-jenis junction yang kita akan belajar dalam topik yang seterusnya Dan juga kita akan melihat kepada geometri design on rope Okay Two and multi-lay highway Jadi kita akan mereka bentuk uh, Reka bentuk geometri jalan okay. Jadi di sini kita akan melihat kepada Menggunakan uh, arahan teknik jalan JKR 1998 okay. Kita akan menggunakan uh, Guidance front, uh, Arahan teknik jalan JKR 1988 Dan kita akan gunakan untuk mereka bentuk setiap lapisan jalan tersebut. Okey, maknanya bermula daripada subgrade, subbase, base, binder cost dan wavering cost. Anda akan uh, pelajari berkenaan dengan perkara-perkara tersebut. Saya tak tunjuk slide ke? Ada slide tak? Tak ada, doktor. Ha, kenapa semua tersenyum dia je? Ingatkan doktor suruh tengok doktor. Beritahu je lah. Saya dah separuh dah pergi. Saya ingat dah saya dah tunjuk slide. Nampak tak lah slide? Nampak doktor. Nampak, nampak, nampak. Okey, eh, pro forma. Tengok saya buat apa, saya memang dah handsome lama dah. Kenapa <laughs> uh, tak? Performa tersebut? boleh nampak tak? Lah? nampak nampak data okey jadi itulah perkara perkara yang kita akan pelajari yang melibatkan uh, dua keadaan yang saya boleh bagi iaitu melibatkan uh, trafik apa ni uh, trafik iaitu lalu lintas dan kita akan melihat kepada uh, reka bentuk ataupun design geometri uh, road ni jadi dua keadaan yang perlu dilihat manakala kita melihat, melihat kepada macam mana uh, trafik iaitu lalu lintas dari segi jarak penglihatan berhenti. Okay. Kemudian kita akan melihat dari segi uh, lenduk dan lengkut iaitu menaik dan menurun jalan tersebut. Kemudian kita akan melihat kepada speed, density, volume dia. Dari okay. Daripada situ kita akan melihat traffic flow. Dari okay. Daripada data-data tersebut kita akan gunakan untuk mereka bentuk uh, dia geometri design. Okay. Mereka bentuk jalan. Seperti lapisan subgrade, subbase, base, binary cost, wavering cost okay. Jadi itu lapisan-lapisan jalan based on kepada data-data daripada trafik Kita akan gunakan untuk mereka bentuk menggunakan arahan teknik jalan JKR 1988 okay. Jadi melibatkan banyak perkara Di sini ada nanti lab Lab pun akan dibagi kepada uh, two stages one uh, stages in your lab And second uh, out your lab yang melibatkan trafik dan di lab melibatkan contohnya Macam mana kita tahu uh, kelikatan Volatility untuk uh, bitumen Okey okay, itu uh, secara uh, sinopsis Berkenaan dengan kursus KH3333 Jadi seperti biasa Pelajar perlu memenuhi 80% keperluan komponen petak seran Okay, eh, petasiran saya akan jelaskan secara, secara terpinci. After that, okay, your reference. This uh, list your reference uh, for this uh, subject. KKKS 333. First reference, you can get uh, both Gable, Traffic and Highway Engineering. Okay, second, you can uh, take Jabatan Kerja Raya Malaysia 2050 arahan teknik jalan 886 pindahan 2 2015 okay. kita ada yang terbaru okay, untuk arahan teknik nanti saya akan uh, upload di dalam uh, UKM polio nanti untuk dapatkan arahan teknik yang terbaru ok dan seterusnya kita ada Mandarin 2013 Highway uh, Principle of highway engineering and traffic analysis okay, Ross uh, Roger 2008 Highway Engineering. Jadi inilah uh, your reference this semester. Tapi yang paling saya rujuk adalah based on kepada Gable okay? 2015. Ini ya saya uh, hampir 95%. Saya akan menggunakan buku Gable untuk uh, rujukan sebagai untuk pembelajaran untuk di semester. Jadi anda boleh dapatkan di dalam di library ataupun di mana-mana lah rujukan nanti. Okay, seterusnya uh, outcome your this courses HPK. HPK ni apa? Hasil pembelajaran kursus. Okay, outcome from your courses. First, able to analyze traffic data in, and information, evaluate uh, road and highway characteristics, identify and propose solution to major issue and current problem. Jadi di sini anda akan dapat uh, menganalisis data trafik. Okay. Contoh data-data trafik dari segi isi padu trafik, berapa bilangan kenderaan, berapa kelajuan kenderaan, okay, speed limit dia. Okay, itu semua kita akan gunakan peralatan ataupun lab nanti untuk mendapatkan data-data trafik tersebut dan bagaimana untuk membuat penyelesaian dia okay, based on kepada data trafik tersebut. Dan juga kita akan melihat kepada ciri-ciri jalan raya dan lebuh raya. Jadi kita ada berbagai-bagai uh, kategori jalan. Kita ada jalan persekutuan, okay, jalan kampung. Kita ada jalan uh, jalan negeri. Jadi setiap jalan-jalan tersebut dia ada kriteria dan ciri-ciri dia juga. Begitu juga dengan highway. Highway pun kita ada kriteria-kriteria dia, okay, based on kepada uh, kemasukan dia ataupun halangan-halangan yang boleh dilakukan terhadap uh, kemasukan pada highway tersebut. Okay. Jadi kita kita boleh kategorikan jalan-jalan tersebut based on kepada apa nanti. Okay, Dan juga kita akan melihat kepada isu-isu semasa, isu-isu yang besar yang yang berlaku sekarang ni. Okay. Dan daripada sini juga kita akan melihat kepada uh, second uh, HPK Okan uh, tu Ability to evaluate uh, the relationship between three main traffic flow characteristics Namely value, speed and density Jadi kita akan melihat kepada isipadu, kelajuan dan ketupatan Untuk sesuatu jalan raya tersebut Jadi di sini kita akan melakukan uh, uji kaji dapatkan data di luar sana Kita akan kira cara pembukuan untuk dapatkan data Dan dan daripada situ kita akan dapatkan speed Hard limit speed dia menggunakan radar gam Daripada radar gam tersebut kita akan dapat hard, uh, Speed untuk setiap kenderaan Dan macam mana kita nak analisis Data-data tersebut di dalam satu Graf supaya kita boleh melihat Berapakah kelajuan Yang paling maksimal, minima Dan kita boleh membuat Analisis kepada data-data tersebut Okay third uh, HPK Ataupun outcome dia Able to design pavement thickness, road element and identify road marking signs according to the JKR Guidance ATJ 585. Jadi kita akan menggunakan arahan teknik jalan JKR ATJ 585 untuk mereka bentuk uh, pavement thickness iaitu ketebalan jalan. Jadi jalan yang kita lalui di kat luar tu dia ada thickness dia bermula daripada bawah subgrade subbase base binder cost dan wearing cost itu adalah asas di dalam sesuatu construction uh, jalan okay. jadi kita ada lapisan dia sub, daripada bawah subgrade iaitu tanah asal atau tanah yang ditambah subbase crusher uh, biasanya crusheran ataupun pasir kemudian uh, subgrade subbase base base, base adalah crusheran batu Kemudian uh, kita ada Subgrade, sub -base, by binder cost Dan wavering cost. Binder cost dan wavering cost Adalah payment ataupun uh, Turapan okay. Jadi macam mana kita nak reka bentuk Sebagai jurutera Based on kepada data-data uh, California bearing ratio CBR okay, Based on kepada uh, nisbah kat sana Pada tapak tersebut Kita akan mereka bentuk dan juga Kita akan melihat kepada purata harian Kederaan yang akan melalui jalan tersebut jadi sebagai jurutera anda akan mereka bentuk jalan-jalan Mengikut ketebalan supaya jalan tersebut selamat dilalui Banyak tidak rosak Dan dari segi ekonomi kita juga kena mikir Sebaik-baiknya memanglah bagus kita buat uh, jalan tersebut tebal Tapi dari segi ekonomis pula dia memberi kesan Jadi sebagai jurutera anda perlu mengimbangi antara Ekonomis dan uh, pembinaan nanti okay? Kita akan menggunakan Contohnya JKR dan untuk uh, highway kita akan menggunakan uh, Road Engineering Association Malaysia, RAM. Okay. okay yang keempat, HPK yang keempat, able to use highway and traffic engineering equipment. Ya, ini melibatkan lab. Lah. Okay. Seperti yang di, kami telah berbincang berkenaan dengan lab. Jadi untuk lab, untuk subjek ini adalah subjek trust, subjek utama. You must be attend in uh, lab UKM. Okay. Jadi anda perlu hadir secara apa? Bukan secara secara online lah. Sebelum-sebelum ni kita buat secara online, tapi untuk case this semester, you wajib hadir face to face untuk membuat uji kaji tersebut. Okay? Selepas raya nanti, kami akan keluarkan uh, timetable dan Pelibatan pelajar pun kita akan hapkan, tapi semua akan merasai untuk masuk ke lab Dengan uh, perjarakan ataupun dengan uh, bilangan yang akan ditentukan uh, nanti okay. Selepas raya nanti terus kita akan masuk pada lab dan buat, akan membuat uji kaji Selama beberapa minggu lah sehingga siap uji kaji-uji kaji yang telah diperuntukkan di dalam uh, subjek ini Okay sebab lab adalah wajib untuk dilakukan secara face to face okay. Secara practical di makmal Sebab pelajar pun telah benarkan pelajar untuk datang membuat uji kaji di makmal okay. Walaupun kita sekarang kita online Tapi untuk lab anda perlu datang untuk membuat uji kaji tersebut okay. Jadi ini melibatkan uh, kumpulan-kumpulan nanti yang kami akan bahagikan dan mungkin satu lab tu boleh masuk dalam 6 hingga 12 orang saja. Jadi kita akan aturlah jadual tersebut. Baik ini adalah keperluan kepada EAC. Okay. Keperluan untuk anda grad nanti. Jika uh, tak ada perkara tersebut, anda tidak di tak cukup syarat untuk grad nanti. Baik ini adalah wajib untuk uh, dibuat uji kaji di Makmal. Okey, ada pertanyaan berkenaan dengan lab. Cuma boleh datang. Tak apa ada masalah. Okay. Nak tak nak kena datang lah selepas raya nanti. Kena prepare lah. Yang jauh-jauh. Baik itu dah, ada mana, arahan untuk mananya kajian pun dah benarkan siapa-siapa yang keperluan kepada lab perlu hadir. Okey Seterusnya, uh, HPK-5 okay. Outcome-5 uh, Able to produce and present one of the report of problem-based learning project through experiment in laboratory and in evolution and analysis the strength aspect of aggregate soil and asphalt characteristic pavement design and traffic study in the field Jadi di sini Kita akan ambil satu daripada uji-kaji-uji-kaji -uji -kaji tersebut untuk anda present ataupun sebagai PBL itu problem based learning okay. contohnya based on kepada uh, awak collect data di persimpangan UKM okay. jadi anda duduk kat situ di UKM di, di, apa ni di traffic light di UKM dan collect data dalam masa yang telah kami tetapkan based on pada data tersebut anda akan present macam mana uh, Analis data tersebut dan bagaimana untuk menyelesaikan permasalahan yang berlaku semasa di kawasan terapi light di terapi light uh, di apa ni pintu utama UKM itu contohlah nanti kami akan bagi case uh, tadi untuk uh, dibawa uji kaji tersebut uji kaji dalam makmal tersebut. okey this uh, outcome you can get uh, this semester five outcome HPK. Saya harap di akhir semester anda boleh cover untuk ke lima lima SPK hasil pembelajaran khusus KKKS 3333. Okay. Any question? Tepat uh, any answer? Nak menjawab ke? Ataupun nak bertanya? Boleh bertanya? Okay, based on kepada SPKK tadi, kita akan base juga kepada SPP iaitu hasil pembelajaran program untuk UKM. Ada 12 semua. Ini nanti anda boleh memahamilah. Okay, dan juga ini adalah dari segi uh, SPK tadi, based on pada SPK, dia apa ni, tahap, uh, tahap kepayahan ataupun tahap taksonomi. Okay dan ya ini ya ini anda boleh baca saya dah terangkan secara apa ni secara am um tadi okay, setiap item-item tersebut di sini dia lagi jelaskanlah perkara-perkara tersebut okey uh, jadi uh, kaedah pembelajaran kita melibatkan ada dua keadaan iaitu secara online dan satu lagi secara face to face untuk makmal jadi nak tak nak anda kena datang selepas uh, raya nanti untuk kerja-kerja di makmal. Kita ada lima uji kaji yang perlu dilakukan, enam uji kaji yang perlu dihabiskan untuk this semester. Jadi selepas raya kami akan keluarkan, uh, sebelum raya kami akan keluarkan timetable untuk masuk ke makmal. Tapi itulah makmal kita pun dihakkan. Biasanya kita boleh masukkan uh, 90% Okay. Satu kelas tak boleh masuk tapi untuk kes ni hanya separuh saja boleh masuk Jadi mungkin mengambil masa yang lama lah untuk makmal ni Dan kita kena hakkan dari segi uh, uji kaji Biasanya uji kaji dilakukan antara 3 jam Mungkin kita hakkan kepada 1 jam dan sebagainya okay. Tapi anda boleh merasai setiap orang akan merasai Untuk melakukan uh, makmal uji kaji-uji kaji di makmal nanti Okay, ini secara overall berkenaan dengan uh, your topic uh, based on uh, week. Okay, week 1, week 2, nanti uh, week 14. Jadi untuk hari ini kita akan melihat kepada pengenalan kejadian trafik, jalan raya dan lebur raya. Ini apa ni, isteri berkenaan dengan road. Okay, kemudian kita ada satu kelas lagi, satu masa. Bila? Bila satu masa lagi kita ada? One hours. Bila? Saya tak tengok lagi yang table, time table baru. Bila? Siapa boleh beritahu? Saya seorang bercakap ni. Bila satu masa lagi kita ada? Kita ada 3 jam sepatutnya. Okay, 3 jam untuk uh, teori dan 3 jam lagi untuk makmal nanti. Bila satu masa lagi dalam minggu ni? Siapa boleh beritahu? Saya nak sebut nama. Boleh Beri siapa-siapa beritahu. Kita ada 77 student sekarang ni. Bila satu masa lagi kita ada 1 hours untuk a uh, teori. Hari ni 2 2 jam 89910. Okay, next bila? Dia orang, tak ada suara ni. Tak pasti, pasti dah tak usah jadual lagi. Tak tengok jadual lagi? Belum lagi. Kita tengoklah jadual nanti hari kita ada satu minggu, kita ada tiga, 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 jam teori, dua jam untuk hari ini dan satu masa lagi untuk itulah saya tanya. Saya pun belum tengok lagi. Dan tiga masa untuk uh, lab. Jadi lab tu kita akan bermula selepas raya nanti. Kita beri peluang kepada anda beraya dah dahulu Kemudian datalah untuk uh, buat lab nanti Okey nanti tengok uh, yang satu masa tu bila Okey uh, ada pertanyaan sampai situ Any question Boleh faham tak uh, Doktor doktor hmm. untuk exam ada berapa exam Ha uh, nanti kita akan masuk pada assessment nanti Okey Oh. Uh, assessment, time, uh, apa ni, table to assessment, saya akan jelas satu persatu. Hari ini kita perjelaskan apa kursus ini yang boleh dilakukan, yang perlu dibuat. Okay, dia this based on uh, pada topik-topik uh, lah yang kita akan belajar untuk this semester. Jadi, minggu satu hingga minggu ke 7 bermula minggu, minggu ini hingga minggu ke 7 saya akan ambil, uh, saya akan mengajar untuk topik-topik ini. Okay, this one uh, Week 1 to, to until with 7 uh, saya akan mengajar. Okay. Razwan Abi, Eh uh, Muhammad Razwan Abi akan mengajar untuk subjek uh, untuk this topic. Then after uh, mid semester uh, Profesor Madiah, Dr. IR Dr. Izzy akan mengajar untuk uh, after uh, mid semester. Okay jadi untuk melibatkan uh, geometri jalan, untuk reka bentuk jalan semua tu akan diajar oleh uh, PM Dr. Izi after mid semester. Okay. Jadi penyelaras untuk tajaan ni adalah saya dan Dr. Izi akan uh, handle untuk KKKS 333. Okay. Okay, seterusnya berkenaan dengan uh, projek makmal kita ada beberapa uji kaji okey PBL yang akan dibuat tapi kita kami satu saja PBPL untuk di uh, sebagai untuk uh, ni untuk pembelajaran nanti okey seterusnya kita melihat kepada agihan penilaian uh, distribution uh, assessment first tutoran, tut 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 okey second lab okay, third peperiksaan pertengahan semester mid semester kemudian uh, PBL project problem based learning project and presentation flipped class learning final exam Okay, this uh, your assessment this semester Okay, secara detailnya kita tengok kepada table untuk secara detailnya Okey, boleh nampak? Perancangan E penilaian kursus KKS 333. Boleh nampak tak? Nampak. Boleh. boleh Okey Okay, this secara uh, detail your assessment this semester. Okay, KKS KKKS 3333. Uh, second semester 2002-2021. 20, okay. Jadi, you ada the first tutorial first. Dua markah untuk minggu yang kedua. The okay, second uh, flip class one tiga markah. Tutorial two two mark. Flip class uh, flip class two three mark. Project uh, PBL problem based learning and presentation project five mark. Uh, mid semester exam 20 tutorial 3 terima Fleet class 3 4 mark tutorial 4 3 mark project problem uh, problem based learning and presentation project second for a mark your lab tank mark and last final exam ni 40%, 40%. Jadi jumlahnya nanti 100%, 100 Ini secara perancangan lah. Okay. Based on uh, planning. Tapi yang based on real tu kita tengok lah macam mana. Okay. Okay, untuk uh, uh, case yang... Yes. Kelas so, oh. tu benda apa? Okay, please kelas row ni kita akan buat uh, satu presentation Macam semester lepas lah okay. Saya akan bagi topik-topik-topik okay. Dan bermula minggu depan kita akan mulakan untuk uh, Presentation berkenaan dengan topik-topik tersebut okay. Seperti yang semester lepas Sama juga kaedah dia Okay Daripada topik-topik uh, yang kita ada, saya akan bagi-bagi pada kumpulan-kumpulan nanti untuk membuat presentation bermula minggu depan kita akan mulakan presentation. Okay. Mungkin dua kumpulan akan present untuk minggu depan. Okay. Saya akan keluarkan uh, timetable untuk your presentation. Okay. Based on uh, topic, you can uh, create one presentation by group. Sama juga semester lepas Dan Tengoklah macam mana saya nilai Sebelum ni kita nilai Based on group okay. Tapi yang ni dia tulis individual Kita tengok dulu macam mana Saya akan atur nanti macam mana But in, By individual ni Mungkin mengambil masa yang panjang dan sebagainya Sebab kita ramai Banyak perkara yang nak kita habiskan Dalam silibus ni Mungkin okay, tak sempat ataupun saya tengoklah macam mana saya akan fikir nanti. Okey uh, itu bermakna di sini saya akan sampai kepada item nombor 6 saja. Saya ada tutorial 1, flip class 1, tutorial 2, flip class 2, projek PBR dan pembentangan, perperiksaan pertengahan. Sampai ke situ. Dan yang ketujuh, ke-8, sembilan, 10 Adalah uh, bawah uh, Dr. Izi Yang sebelas, dua belas tu Kami akan uh, bersama nanti Untuk membuat penilaian untuk Mama dan peperiksaan akhir Jadi daripada saya pun ada soalan Beberapa soalan peperiksaan akhir Dan daripada Dr. Izi akan ada beberapa soalan Peperiksaan akhir Dan Mama kami akan bersama akan menyemak Laporan yang dibuat oleh Anda semua Mama by group nanti Okey, ada pertanyaan? Berkenaan dengan assessment di semester? Group doktor bagi ke doktor? Ah, group nanti awak pergi buat sendirilah dah. sudah dah ada ada ni dah lama dah kat UKM ni. Dah tahun tiga dah. jadi nanti awak bagi sendirilah group tu. Boleh tak? Kan nak saya bagi kan? Uh, buat guru sendiri. Ha, ah, buat guru sendiri lah lagi senang. Okay. Nanti saya bagi-bagi pula susah pula. Ada yang apa ni tidak berkenan dan sebagainya lah. Okay. Nak bergaduh lah macam mana. Jadi yeah, awak pilih sendiri nanti. Nanti saya akan bagilah guidance. Nanti saya akan bagi guidance dia. Satu grup berapa orang. Macam mana nak present berapa apa ni. Uh, rubrik for your presentation dan sebagainya. Kita akan bermula seminggu depan dan minggu ni insyaAllah saya akan keluarkan topik-topiknya dan nanti awak pilihlah topik-topik tersebut based on pada group. Stick list 93 orang lagi ke kelas ni? Ke buat apa sekarang ni? Eh ada yang dah mungkin dah gugur ke macam mana? Okey, jadilah penilaian-penilaian yang akan dilakukan Tapi ini secara perancangan lah Dengan tutorial tu Taklah banyak sangat dan sebagainya setiap keadaan Ini perancangan yang saya akan lakukan Tetapi setiap item tu kena ada lah tutorial kena ada Cuma bilangan tu boleh kita kurangkan dan sebagainya melihat kepada keadaan Begitu juga please classroom tu Waktunya satu je boleh kita akan pecahkan lah Based on kepada uh, presentation Mungkin kita pecah pada presentation dan sebagainya Okey Pemeriksaan pertengahan Saya akan buat soalan sepenuhnya untuk uh, topik-topik Untuk this, uh, sepanjang saya mengajar sebelum uh, mid semester Ataupun after mid semester Ya yeah, ada perperiksaan uh, Mid semester Tengok keadaan nanti saya akan atur untuk perkara tersebut Okey dan seterusnya untuk item yang ketujuh, uh, Dr. Izzy akan handle this uh, after uh, mid semester nanti. Okay, ini perancangan-perancangan yang saya telah lakukan bila ada hantar bank minggu ke bila saya akan keluarkan soalan-soalan tersebut tapi ini based on perancangan lah. Okay, ada pertanyaan sampai situ? Okey, kita dah habis uh, secara amnya berkenaan dengan pro forma dan berkenaan dengan assessment this semester. Jadi saya harap anda dah uh, clear how to study this uh, semester for subject KKKS 3333. Okay. Jika ada pertanyaan, sebelum kita teruskan kepada uh, proses pembelajaran untuk first part, jadi boleh bertanya pula sekarang Siapa-siapa yang tidak jelas lagi berkenaan dengan uh, Assessment dan uh, Prokoma tadi Proses pembelajaran kita di semester Dato' ya Jadi total student ada 97 97 Okay jadi saya akan melihat kepada uh, saya akan ambillah senarai nama tersebut daripada uh, sistem nanti. Okey, jadi saya akan dapatlah beberapa kumpulan untuk dibuat kumpulan. Dan based on kepada kumpulan tersebut di makmal nanti pun kita akan uh, pecah pada kumpulan-kumpulan. Jadi secara amnya macamlah perjalanan untuk di subjek okey makmal kita akan buat face to face face to face mana itu ada ada keluar arahan dan anda boleh datang ke sini dengan mendapatkan surat jika PPPPB dilanjutkan lagi lah selepas raya nanti jika dah boleh rentah negeri masa mananya, mananya, tak ada masalah lah tapi di lab kita masih stay lagi kita akan kurangkan kemasukan separuh dengan penjarakan dan sebagainya lah dengan SOP-SOP yang ketat nanti di makmal. Mama lai rasa dah bermula tak? Ada sumber dah ada kat sini dah? Ke macam mana? Ada yang dah ada doktor. Tapi ramai yang kat rumah lah. Haa. Uh -huh. Itulah. Saya rasa yang lab, lab yang lain dah bermula. Cuma kan yang lab untuk highway je. Kita akan buat selepas raya nanti. Nak bagi peluang anda beraya. Ya. Yeah. Okay, ada apa-apa persoalan yang nak ditanya Sebelum kita masuk kepada uh, silibus dia uh, Doktor hmm. Ya yeah. Untuk yang grouping tu, berapa orang satu group Untuk presentation Itulah saya tidak tengok lagi pada topik-topik yang nak dipecahkan Sebab kita akan cover pada topik lah Macam semesta lepas juga Mesti lepas ramai dari 10 orang satu grup. Ya. Jadi mungkin yang untuk grup ni saya kecilkan lagi. Ya. Saya kecilkan lagi, eh, tak sampai lah 10 orang kot. Tengok keadaan, semua sebab kelas ni ramai sangat. Jadi saya kena lehak kepada topik-topik eh, nanti. Dan saya akan pecahkan. Dalam minggu ni saya akan keluarkan lah. Guidance untuk your uh, assessment. This uh, for uh, for a classroom and tutorial nanti saya akan bagikan uh, guidance dia nanti boleh pilih uh, group saya akan bagi dalam dalam terdekat lah. Okay, ada apa-apa persoalan lagi? Yang belum yang belum jelas sebelum kita masuk kepada uh, topik yang kita nak belajar hari ini secara amnya, sejarah berkenaan dengan uh, jalan raya. Dia adalah kesinambungan daripada apa yang telah anda belajar dalam kejuruteraan pengangkutan. Sebanyak sedikit anda telah cover di kejuruteraan pengangkutan semester lepas. Jadi yang, yang ini adalah sebahagian daripada tersebutlah ya ni lebih detail lagi kita akan masuk dari segi makmal reka bentuk dan subjek ni amat-amat penting bagi anda untuk anda uh, take untuk subjek IDP okay. integrated development project untuk next semester next semester ke semester ini next semester IDP next semester okey ya yeah. Jadi, ini amat penting anda memahami terutamanya bahagian reka bentuk. Okay? Amat penting untuk anda fahami sebab anda akan bekerja secara kumpulan dan secara, in, secara individual, uh, individual untuk uh, reka bentuk, lapisan-lapisan jalan, subgrade, subbase, base base, banner cost dan bearing cost. Okay? Jadi, anda kena tahulah step by step how to uh, design thickness for road. Dan data-data yang kita belajar untuk uh, sepanjang semester ni, contohnya topik topik yang kedua nanti kita akan gunakan macam mana tukar jarak penglihatan yang selamat. Bila kita melihat kepada macam mana nak nak naik dan turun bukit yang lebih uh, yang kita akan reka bentuk based on kepada arahan TNI nanti. Jadi subjek ni akan sangat-sangat memberi impak kepada anda untuk IDP nanti untuk membuat projek IDP Integrated Development Project. Okey, ada apa, apa lagi sebelum kita teruskan kepada uh, first topic. Okey, secara analisisnya uh, based on kepada uh, result uh, semester lepas pada apa, apa, ni, pengakutan jadi tidak semudahnya apa yang anda bayangkanlah okay, untuk dapatkan A dan seterusnya jika sebelum, sebelum ni mungkin hampir 80% 90% akan dapat A tapi untuk yang terbaru ialah anda boleh melihat kepada keputusan untuk uh, pengangkutan kejejaran pengangkutan jadi kena lipat ganda dia lagilah usaha anda untuk siapa-siapa yang cerita untuk tinggikan pointer dia A dan sebagainya ada komen berkenaan dengan semester lepas Okay, jadi kena ialah apa yang kami minta buat kena buat dan setiap tugasan kena hantar Okay. Setiap pemarkahan kena kena take care lah. Ramai dalam peperiksaan akhir, peperiksaan final yang tidak menjawab soalan-soalan yang telah diberi. Okay. Mungkin dia agak uh, apa ni, uh, work dia dah tinggi tapi bila final ada yang tak menjawab soalan-soalan tersebut jadi saya terpaksa lah bila tak menjawab ni kosong lah. Contohnya soalan A 20 markah ramai tak menjawab jadi kosong markah cuba menjawab cuba tulis apa-apa terutamanya soalan-soalan teori tu jangan tinggal begitu juga nanti mid semester dan peperiksaan akhir Bah ini akan membawa kat sini membawa markah 40 campur 20, 4, 5, 6, 60% kat sini jadi jika anda tidak menjawab soalan-soalan tersebut saya tak ada pilihan just letak kosong je dan kerja saya pun senang je. Okay, tak payah nak mencari jawapan dah. Terus berletakkan kosong je, telur ayam je. Bagi telur ayam sebijik je. Jadi itulah uh, bila anda, anda walaupun teori, tulis. Jangan tinggalkan. Dan bahagikan masa untuk menjawab soalan-soalan tersebut. Okay. Ada yang menjawab soalan markah, markah sedikit tapi berjela-jela ayat-ayat yang diberi. Fakta-fakta. Okay. Memang dapat markah full kat situ, uh, dapat markah full tapi soalan lain tak menjawab yang markah tinggi-tinggi. Okay. Jadi itu faktor-faktor yang ada yang gagal, ada yang tak dapat A dan sebagainya. Sebab final exam tu amat-amat penting bagi anda sebab ini adalah 40% dan mid semester 20%, 60% duduk di final exam and mid semester. Okey, ada siapa yang nak beri ni? Nak meluahkan perasaan? Okay. Sama juga, setelah lepas saya dengan Dr. Izzy yang mengajar. Di semester tiga tiga pun saya dengan Dr. Izzy yang mengajar. Jadi, kami akan uh, straight uh, based on kepada your performance. Nah. Okay. Nampak mudah. Uh, Seorang-seorang saya nampak okay nampak semua pelajar akan rasa seronok bila online exam ni okay. bila online exam ni seronok sebab boleh open board dan sebagainya tapi soalan saya lebih kepada pemikiran anda macam mana nak networkingkan pemikiran anda tu terhadap jawapan yang nak dikemukakan okay. tak semestinya daripada buku satu peraturan daripada buku anda perlu berfikir dan macam mana untuk menyelesaikan permasalahan tersebut. Itu soalan-soalan yang akan saya berilah. Okay. Okay. Dan kemungkinan soalan-soalan tu saya create daripada tugasan, okay, daripada tutorial, flip classroom, pembentangan. Itu soalan-soalan yang saya akan keluarkan untuk final exam dan uh, mid exam nanti. Okay. Based on your uh, assessment this semester. Jangan kita fikir bila open book okay. kemudian online ni soalan mudah direct daripada buku-buku dan sebagainya. Tak. Soalan memerlukan anda berfikir dan mendapatkan jawapan. Okay. Walaupun jawapan anda mungkin anda kena kata logik ambil sebiji daripada buku. Ha, itulah saya nak beritahu kebanyakan pelajar direct ambil daripada buku masukkan jawapan. Itu salah. Bila open book macam ni kita nak anda berfikir dan anda mengarang dengan ayat-ayat sendiri. Okay. Tak nak kita, tak nak ambil direct daripada buku-buku tersebut. Okay. Bukan mudah. Boleh fahami, memahami apa yang hendak uh, daripada saya, saya dah jelaskan untuk this semester. Okay. Ada yang tidak puas hati, bolehlah buat saya makan dan sebagainya. Okey saya ada bukti sederhana jelas-jelasnya uh, Kat mana, kekurangan markah anda dan sebagainya Okey ada apa-apa pertanyaan? -apa? Berkenaan dengan subjek ini dan yang setel lepas. Okey kalau tak ada apa kita masuk sedikit berkenaan dengan teori dan se bermula sementara apa ni minggu depan kita akan untuk dua jam dua masa satu jam saya akan masuk pada teori dan satu jam lagi anda akan membuat presentation okey seperti biasa sebab kita tidak dalam masa dua jam masih dengar suara saya bukannya sedap sangat tak nak dengar juga suara-suara daripada awak idea-idea apa ni bakar-bakar jurutera yang akan dilahirkan nanti macam mana untuk menyelesaikan masalah permasalahan dalam trafik yang berlaku sekarang ni. Contohnya MCO sekarang. Banyak impak kepada uh, pengangkutan. Okay. Asia tak boleh jalan. Okay. Penerbangan banyak di apa ni. Di, uh, reschedule balik uh, timetable. Begitu juga dengan uh, bus express. Dengan keadaan MCO walaupun dibenarkan tapi uh, meretas negeri tidak dibenarkan lagi. Macam mana orang nak Menggunakan pengkhidmatan apa ni Bus ekspres Dan impak juga kepada Tourism uh, Kepada pelancongan okay. Maknanya bus-bus pelancongan Dan orang tidak dapat uh, okay, Melancong dan sebagainya Banyak dah hotel-hotel uh, Yang dah bankrupt Yang telah ditutup dan sebagainya Jadi itulah isu-isu yang kita perlu lihat dalam Pengakutan untuk uh, sebagai Bakar-bakar jurutera pengakutan nanti Okay. kita akan melihat kepada pengangkutan dan juga dari segi ekonomi pengangkutan juga kita akan melihat bagaimana ECL uh, sebelum ni jadi sebelum tak jadi kemudian jadi balik dan sebagainya dan ada pemotongan kos dan sebagainya sebagainya kemudian uh, laluan ke Singapura telah di dihentikan okey telah dibatalkan itu adalah isu-isu semasa banyak isu-isu semasa dalam bidang pengangkutan dari segi kemalangan jika kita melihat uh, kematian yang paling tertinggi atau yang kedua tertinggi di Malaysia adalah disebabkan oleh kemalangan. Jadi itu isu-isu yang perlu kita tackle dan perlu kita melihat untuk penyelesaian kepada permasalahan-permasalahan tersebut. Yang anda sebagai bakal-bakal jurutera yang akan pergi ke JKR nanti sebagai penguasa penguasa kuasa, ada yang akan pergi ke ke, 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 ke Sultan dan sebagainya akan membuat dia IA, traffic impact assessment, road, road safety. Jadi itulah isu-isu yang kita perlu tackle dan perlu kita lihat untuk pembelajaran KKKKH 333. Ini adalah asas yang anda akan gunakan bila melihat keadaan macam tu, apa data-data yang anda perlu produce. Okay. okay. Jadi tak pergi, tak ni, tak jangan pergi tengok jauh, tengok di kawasan UKM pun banyak perkara-perkara yang perlu kita melihat. Okay. Contohnya di pintu nak masuk ke uh, fakulti kita, pintu yang kedua, pintu yang di, di berhampiran dengan tasik kasih tu banyak berlakunya kemalangan. Kemalangan waktu puncak itu waktu bekerja, waktu pagi Ataupun waktu petang untuk untuk pulang. Ia okay. banyak berlakunya kemalangan. Jadi uh, sebelum ni ada satu grup bawah KKKS juga kita buat satu kajian untuk uh, traffic light tersebut dan kita setelah tutup uh, di uh, tengah-tengah tu kita melihat dari segi uh, isi padu dia aliran lalu lintas dan sebagainya itu real project lah kita buat dan telah kita dah samikan okay based on pada student KKKS dia orang buat uh, kajian di tempat situ dan dapat, dapatkan data-data dan kita buat report iaitu TIA Traffic Impact Assessment dan kita telah hantar kepada Jabatan Kerja Raya. Okay. Dan cadangan masih lagi dalam pertimbangan untuk adakan traffic light di persimpangan dua tersebut. Okay. Dan kita berujah dengan data-data dan kita berujah dengan kes-kes uh, dan sebagainya lah. Jadi kita sebagai jurutera itulah tanggungjawab kita bakal-bakal jutra nanti itulah tanggungjawab kita It tidak berca tidak bercakap secara kosong maknanya tidak bercakap di kedai-kedai kopi dengan tanpa ada fakta sebagai juzra perlu ada fakta berapa kemalangan yang berlaku di kawasan tersebut kita semua ada data kemudian waktu puncak berapa bilangan kenderaan berapa aliran lalu lintas berapa hot speed dia speed limit dan sebagainya jadi itu kita buat kajian-kajian based on kepada uh, subjek ini KKS 3333 tapi keadaan sekarang ni kita agak-agak apa ni eh, agak yang terbatas untuk kita collect data dan sebagainya saya cubalah kita akan cuba untuk uh, apply perkara-perkara yang baru di dalam KKH supaya kita boleh gunakan apa yang kita belajar secara teori ni macam mana boleh nampak kita nak gunakan dalam uh, bidang uh, traffic light untuk harian Okey. Ada apa pertanyaan? Okey, secara lebih detailnya ini ialah buku yang saya akan gunakan dan anda boleh mencari di library library saya tak silap ada 4 5 boleh nampak tak Nampak tak? Traffic and Highway Engineering. Nampak doktor. Nampak doktor, nampak, nampak. Jadi ini buku dia yang boleh anda sebagai rujukan utama, yang saya gunakan rujukan utama. Jadi ini ada part-part ataupun uh, introduk, apa ni sub-sub uh, first introduction. Okay. This uh, history for transportation. Okay. Tapi yang saya maksud ni adalah history di Malaysia lah. Ni history untuk uh, transportation operation for dunia, for world. Istilahnya kita akan melihat pada traffic operation based on kepada driver, pedestrian, bicycle, vehicle and the road. Okay. Tapi sebenarnya saya based on kepada dalam konteks Malaysia punya lah. Okay. Ini buku ni dia secara general karakteristik ada ciri-ciri dia akan ambil ciri driver, kita driver ada pemandu, okay, pedestrian kita akan ambil basikal pun di Malaysia ni tidak Ni, sangat -sangat di, apa ni? tidak sangat-sangat di ni? tidak penggunaannya hanya ber, ber, hanya untuk perkara-perkara uh, ter, ter, tertentu sahaja seperti uh, recreation re, uh, dan sebagainya lah. Okay. Jadi ni karakteristik kita akan melihat kepada ciri-ciri pemandu okey. Uh, tindak balas kepada proses untuk, untuk uh, memberi dan sebagainya dari formulir pemilihan nanti ke okay, uh, kastik pada jalan raya jadi di sesuatu kebalangan tu kita akan melihat kepada tiga keadaan biasanya human manusia vehicle kenderaan dan uh, environmental persekitaran jadi tiga perkara yang perlu di beri penekanan dan perlu dilihat first uh, human manusia second vehicle kenderaan tersebut dan third environmental maknanya persekitaran. Jadi, okay. itu perkara-perkara yang dikaji untuk ataupun ciri-ciri yang kita akan melihat nanti untuk membuat kajian di dalam trafik lalu lintas. Kemudian kita akan melihat pada trafik jenis study, jadi kajian-kajian yang dilakukan, sport speed study, yang ini kita akan buat di makmal. Kita, kita akan buat di lab, cuma uh, data kita akan collect di luar nanti. Okey daripada speed, spot uh, uh, sport speed study, kita akan melihat kepada volume study, mesti lalu lintas. Okey. Kemudian kita akan melihat delay, study, travel time dia. Okey. Parking study pun kita akan masuk sedikit kat sini. Seterusnya highway safety. Okey. Jadi ini isu-isu berkenaan dengan highway safety dari segi pelanggaran dia, strategi highway safety plan, okey, performance, okey, activeness. Ini kita akan melihat di dalam highway safety. Setunya fundamental principle of traffic flow. Kita akan melihat uh, aliran lalu lintas. Okay. Flow density, aliran ketupatan, aliran short wave. Okay. Ini kita akan uh, collect data dan kita akan buat satu graph, graph dan kita akan lukis. Kita akan melihat dari segi aliran trafik. Juga kita akan melihat pada intersection design, reka bentuk uh, persimpangan. Kita ada ada persimpangan intan, persimpangan belian, persimpangan T junction kita ada intersection macam mana macam mana nak mengawal intersection control tersebut kita akan ada preway preway uh, ram okay. kita ada kan uh, pulau lalu lintas dan sebagainya Kita akan melihat kepada Level of service apa yang telah anda belajar dalam kejuruteraan uh, pengangkutan kita ada sedikit di sini kita akan melihat kepada preway, Matile highway, two-lay highway based on pada level of service LOS. Okay, jadi LOS kita nak melihat kepada kecekapan jalan-jalan uh, yang ada sama ada dia LOS A B C D E. Okay. E itu adalah yang paling teruk. Dan perkara-perkara ini pun anda akan buat di dalam IDP nanti. IDP anda first uh, first first IDP anda akan hasilkan TIA, Traffic Impact Assessment. Okay. Dengan, dengan collect data dan membuat analisa dan seterusnya untuk report tersebut. Okay, capacity of level service, signalize. Okay. seterusnya, transportation planning. Kita masuk secara amnya berkenaan transportation planning. Setelah kita dapat data-data tersebut, macam mana kita nak gunakan data-data tersebut dalam membuat perancangan pengangkutan. Kemudian kita boleh buat peramalan based on kepada model-model yang ada. Kita akan belajar juga nanti demand forecasting, trip generation, trip distribution, mode choice, traffic assessment. okay, matter of forecasting demand, estimate for demand, okay. traffic impact study. Ada ini adalah model-model yang kita akan gunakan untuk menganalisis permintaan kepada pengangkutan. Okay. masuk di sini Uh, suatu kawasan tersebut apa yang menarik contohnya di Banging kita ada UKM okey berapa yang akan masuk ke UKM kawasan-kawasan yang memberi tupuan jadi kita akan menggunakan modal-modal ni modal ni ada persamaan matematik contohnya AY campur BY campur C dan seterusnya jadi A itu apa Y itu adalah apa itu adalah pemalah-pemalah yang kita gunakan untuk modal, -modal modul untuk mengira untuk uh, membuat peramalan nanti. Jadi 10 tahun akan datang kita kita boleh ramalkan berapa permintaan kepada pengangkutan. Okay, berapa permintaan kepada MRT, berapa permintaan kepada okay, komuter. Jadi kita gunakan model-model ni dan model-model ni adalah formula-formula matematik yang kita akan gunakan seterusnya kita melihat kepada evolution transport uh, alternatif dan ini part yang keempat ni adalah di bawah Dr. Izzy dia akan melihat kepada geometry and drainage location semua ni okay. ini base kepada geometry design macam mana reka bentuk jalan-jalan tersebut dan menggunakan material and pavement ini adalah bidang kepakaran Dr. Izzy melibatkan uh, material dan pavement Dan juga kita ada dia kita ada dua keadaan biasanya untuk jalan raya di Malaysia untuk reka bentuk. First, rigid payment. Second, turapan boleh lentuh. Okay. Turapan boleh lentuh. Flexible payment. Rigid payment ini adalah uh, di, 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 diperbuat daripada konkrit namakan sebagai rigid payment. Mereka yang diperbuat daripada asfalt kita namakan sebagai turapan boleh lentur flexible pavement in English in Melayu turapan boleh lentur maka dia boleh dibuat daripada konkrit kita namakan sebagai rigid pavement ataupun turapan uh, turapan rigid okay. dua perkara yang akan diberi oleh uh, Dr. Izzy untuk topik-topik mereka -topik, bentuk nanti Okay, jelas perkara yang kita nak belajar Saya dah sentuh secara amnya topik-topik dan perkara-perkara yang perlu di tackle untuk di semester. Okey, banyak perkara yang perlu dipelajari dan yang amat penting bagi anda untuk bakal jurutera dan untuk uh, IDP nanti. Okey, ada pertanyaan seperti situ? Okay, kita ada masa setengah jam lagi Saya akan masuk secara ringkas Berkenaan dengan topik yang pertama Okey ada pertanyaan 46 uh, pelajar ni Ada pertanyaan Any question? Boleh faham ah apa yang nak kita belajar untuk semester ni? Boleh doktor. Boleh doktor. Okey, jadi kita akan masuk satu topik berkenaan dengan uh, apa ni? Uh, first topic, sub topik isteri berkenaan dengan isteri highway engineering. nampak tak slide baru? Dah nampak slide? Nampak, doktor. Apa dia nampak tu? Tajuk oh, apa? Nampak slide. Ya, tajuk apa? Introduction. Yes. Bunyi semua bacaan apa ni dalam selimut je. Tidur lagi Tak, tak ada. Ini full lah apa ni uh, subjek. Selepas ni dah rehat dah. Ada kelas dah lepas ni? Tak pasti. Ha Semua tak pasti ni macam mana awak ni? Baru first week ada kelas tu. Ya, yeah, my first week minggu ni. Bukan, ming Bukan minggu lepas lah first week. Ini second week dah. Ya. Yeah. Ada uh, uh, kelas. Pada minggu lepas lagi first week. Ini dah second week dah ni. Okay, kita masuk kepada introduction to highway engineering. Okay, first topic of uh, uh, this uh, subject. Okay, saya akan uh, saya rasa dah dah, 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 upload dalam uh, UK Polio slide tersebut. Tengok tajuk dia week 1. Yeah. Stay off the road. Jadi awak boleh melihatlah pada macam mana video tersebut dan sebagainya Boleh tengok link daripada video tersebut nanti Ini saya uh, masuk secara ringkas okay. Summarize uh, for this uh, slide okay. Jadi konsep dia melibatkan pada trafik Trafik ini melibatkan kepada movement iaitu pergerakan Ship, person okay. Jadi secara amnya trafik ini melibatkan aktiviti untuk bergerak daripada satu tempat ke satu tempat yang memerlukan kepada pengangkutan. Okey, untuk perdagangan, untuk perniagaan, okey, untuk pertanian dan sebagainya. Dia amat besar untuk trafik. Secara amnya definition for traffic. Okey, kemudian kita masuk pada traffic engineering. Tadi based on pada trafik, this based on traffic engineering definition dia dia adalah satu bidang civil engineering untuk uh, uh, melihat kepada kecekapan pergerakan kepada kenderaan dan sebagainya. Dan dia memfokuskan kepada dari segi aliran trafik, segi geometri, uh, sidewalk okay, crosswalk, maknanya untuk melintas jalan, okey dari segi facility basikal, road marking, traffic signal road surface traffic light. Jadi fungsi dia adalah untuk system dan untuk infrastructure. Itu secara definition untuk traffic engineering. Okay. different dengan traffic tadi. Et transportation engineering. Transportation engineering ini melibatkan planning, functional the design, operation and management of facility. Jadi melibatkan perancangan, melibatkan fungsi reka bentuk dan operasi dan serta pengurusan kepada kemudahan-kemudahan yang ada supaya dia dapat lebih safe, lebih cekap, rapid, comfortable, convenient, economical and environmental Jadi, lebih kepada keselamatan, lebih uh, selesa baik bagi ekonomi dan memberi alam sekitar yang lebih baik. Itu masuk transportation engineering. Jadi untuk soalan-soalan peperiksaan dah dahulu mungkin kita, kita boleh keluarkan what is mean uh, transportation engineering, traffic engineering and traffic uh, definition. Tapi untuk kes-kes uh, online ni hanya untuk soalan-soalan macam tu memang tak adalah. Okay. Mungkin okay, soalan dia bagaimana anda nak hubung kaitkan antara transportation engineering, traffic engineering dan traffic Beri penerangan. Maknanya anda perlu berfikir macam mana nak kaitkan ketiga-tiga tersebut dalam satu jawapan. Okey, itu contoh soalan-soalan yang diberi untuk final ataupun mid semester. Maknanya dah tak ada lagi what is a definition for transportation engineering. Soalan macam tu ah maknanya nya awak boleh copy paste direct daripada nota dan buku lah. Ataupun soalan macam mana saya bagi satu case. Katakan case di Banging. Okay. Di katakan dalam UKM. Macam mana kita nak mengatasi kesesakan di waktu puncak. How to solution uh, pit hours in UKM. Jadi anda perlu berfikir lah macam mana. Itu soalan-soalan dia. Okay. Kemudian road engineering. Okay, ini jenis-jenis uh, construction yang melibatkan transportation. Kita ada road and highway, uh, rail, tunnel, airport, pipe network, power and telecommunication, cabling. Ini melibatkan dalam bidang-bidang -bidan, uh, transportation. Okay. Ini adalah history highway construction. Kita ada peringkat-peringkat uh, dia era uh, yearly basic road. Road, Roman Road, Modern Road. Okay. Ini adalah uh, basic road ataupun yearly bermula bila okay. destinasi destinati China bermula dengan China dan sebagainya. Boleh bila melihatlah macam mana sejarah-sejarah pembinaan jalan tersebut. Okay. Okay. Roman Road Roman road ini dah zaman-zaman dahulu dia menggunakan batu saja. Ini contoh untuk ya uh, untuk jalan-jalan untuk apa ni military moment untuk asas uh, ni askar bergerak zaman-zaman dahulu. Formulaan jalan dibuat. Okey, ini contoh Roman road Dan dia tidak based on kepada uh, arahan-arahan TNI dan sebagainya lah. maknanya tak ada lagi berapa cerun yang perlu dibuat. Berapa lebar. Okay. Okay. Ni Roma road. Uh, Lapisan-lapisannya ada Roma road. Okay. Kita ada batu blok Atas sekali batu blok Okay. Stone block. Okay. Uh, drain. Kawasan air. Untuk ke keluar. Ke uh, stone. Okay. Ni adalah, uh, Profile untuk uh, Roman Road, okay? Yang ini mungkin dia tidak kira ekonomi dari segi ekonomis, dia buat lagi tebal dan sebagainya. Isterinya Modern Road bila dia bermula, Okey Ya kita ada tefor and macadam, sebab itu kita dah ada nama-nama bitumen dan sebagainya based on kepada pengasas-pengasas seperti tefor and macadam, bitumen macadam, macadam bitumen. Jadi based on pada nama-nama ini lah. Okay, John Mackett. Eh? 19, okay. 1974-1964 dia memperkenalkan kaedah Pirate uh, pirate ni memperkenalkan kaedah pembinaan di France okay, Robert Phillips macam mana dia membuatkan uh, jalan tersebut reka bentuk okay, ni contoh uh, payment Lapisan yang dibuat Based on kepada Hit stone Broken stone Bubble Mestinya okay. Mecca Road 17, 17, 18, 10 okay, Saya pun tak lahir lagi kan Tak dilahirkan lagi ni okay. Mak bapak saya pun Dulu dilahirkan lagi 17, 17, 18, 10 Ini sejarah-sejarah Pembinaan Jalan Raya lah Di England Okay ini lapisan yang dibuatkan oleh maker tadi. Lapisan-lapisan okay. tersebut terdiri daripada uh, stone yang besar 17 cm thickness dia yang tebal. Okay. Kemudian broker stone 8 cm thickness. seterusnya uh, Telford Road 17.57 okay. ini lapisan yang dilakukan. Lepas tu kita tengok zaman-zaman dahulu Contohnya tiat-tiat rumah, tiat -tia bangunan sangat besar. Dan kita juga dengan lapisan batu ni kita melihat sangatlah besar. 50 mm maksimal. Tapi jalan dia tahan daripada jalan sekarang. Kesetujuan Macadam Road. Itu yang nama-nama bitumi Macadam dan sebagainya. Ambil daripada nama Macadam Road. ini lapisan yang dibuat oleh Macadam Road. Macadam Payment. Okay. Macadam Road 1756 hingga 1838. Kisahnya okay. Setelahnya, type of road payment. Jadi jenis-jenis pembinaan dalam payment kita ada laterite ataupun jalan tanah. Okay. Jalan tanah biasanya kita boleh melihat di Felda-Felda, di dalam uh, Kapur sawit dan sebagainya. Itu dinamakan sebagai laterite. seterusnya kita ada gravel road, itu jalan batu. Masih lagi di kampung-kampung yang masih lagi ada jalan batu. Okay. Yang jalan yang diperbuat daripada kerasaran dan kita ada tiga uh, flexible road pavement yang dibuat eh, biasanya kita menggunakan aspartik, konkrit, porous pavement ini adalah material, material yang digunakan untuk uh, flexible road pavement kita boleh menggunakan aspartik uh, pavement ataupun porous pavement porous, porous pavement ni biasanya dia lebih uh, telap air ataupun boleh mengalirkan air dengan lebih cepat Okay, ada pertanyaan? Man, man. Tak ambil. ok ini adalah lapisan fleksibel payment, subgrade subbase, base, binder cost dan wavering cost. Okay. Uh, cost dan antara wavering cost dan binder cost kita ada prime code Iaitu satu uh, pelekat untuk melekatkan antara binder cost dan wavering cost. Manakala untuk uh, okay, silap, uh, antara batu ataupun base, code, base, uh, base dengan binder cost. Kita ada satu pelekat yang disembur yang dinamakan sebagai prime cost. Manakala untuk melekatkan antara binder cost dan wavering cost. Ada satu semburan untuk pelekat yang dinamakan sebagai tag code. Ini sebagai pelekat. Ini adalah lapisan-lapisan jalan yang kita akan reka bentuk yang dah model yang digunakan sekarang dinamakan sebagai flexible pavement ataupun turapan boleh lentur. Okay. bermula daripada lapisan bawah subgrade, subbase, base binder course, wavering course. Manakala untuk melekatkan antara batu dengan dengan uh, pavement iaitu subbase dan uh, base dengan uh, binder course kita semua prime coat Iaitu satu perkat untuk menekankan antara banded cost dan wavelength cost Kita akan sembuh satu tag code okay, Ini adalah ketebalan-ketebalan yang biasa kita akan gunakan Tetapi uh, ketebalan ini based on kepada reka bentuk yang kita akan lakukan nanti Sebagai jurutera kita akan masukkan inilah uh, California Bay Area di kawasan tersebut Kita akan dapatlah ketebalan-ketebalan tersebut Tapi ini ketebalan yang biasa diamalkan di negara kita dan seterusnya kita ada stone masti alpat asfalt. Inilah material-material yang boleh digunakan untuk uh, payment tadi menggunakan uh, asfalt. Kemudian satu lagi kita ada rigid road payment. Rigid payment ni based on kepada concrete. Okey. Menggunakan concrete tapi di negara kita tidak hampir hampir 90% di negara kita masih lagi menggunakan uh, tu apa ni turah apam boleh lentur ataupun rigid payment uh, apa ni ataupun apa lentur flexible payment okay. hanya sebahagian saja kita menggunakan rigid road payment tapi dia lagi uh, kuat dan lagi tahan lama tapi dia bisin sedikit dibandingkan uh, flexible payment okey contoh uh, uh, paver interlocking block yang digunakan sebagai uh, rigid payment biasa kita jumpa di uh, traffic light Lampu isyarat. Okay, kita melihat kepada road system in Malaysia. Kita okay, road system in Malaysia kita ada jalan utama, surface. Inilah jalan-jalan yang telah di prime. Kita ada tol, highway, federal road, state road. Kita ada jalan highway, kita ada jalan persekutuan, kita ada jalan negeri. Kemudian kita ada penguasa-penguasa yang terlibat di dalam pembinaan tersebut. Begitu juga kita ada rural dan small road. Jadi jalan kita kita akan bagi pada U, urban dan second adalah R, R, rural. Urban kita ada U1 hingga U6 di kawasan urban. Manakala satu lagi kategori kita akan namakan sebagai R1, R6 untuk untuk rural. Okay. Ini adalah kategori off-road in Malaysia. Kita ada tol, highway, Terutama highway ni ada kita ada macam macam lah sekarang ni K okay, plus, elite, sprint, kesas Dan keadaan-keadaan pembinaan dia Ada keadaan-keadaan dia Mungkin menggunakan design, build and operate Kemudian kita ada federal road Jalan-jalan persekutuan Iaitu untuk menghubungkan antara negeri ke negeri Contoh daripada Selangor ke Penang itu adalah Federal Road. Biasanya simbol dia adalah F. Kini okay, contoh cyber, signboard uh, yang digunakan untuk uh, menunjukkan laluan-laluan. Okay, pembezaan antara uh, the difference between toll highway and federal road in Malaysia. Based on kepada hard speed, limit dia. Okay, boleh tengoklah pada nota tersebut kategori off road in malaysia seperti yang berita tadi kita ada jalan persekutuan kemudian kita ada jalan negeri jalan negeri ni biasanya menghubungkan antara daerah ke daerah ini bawah penguasaan jalan negeri okay, state road kemudian juga ada jalan yang dibawa oleh majlis-majlis uh, daerah ataupun uh, city council ini menghubungkan biasanya jalan-jalan kampung bawah majlis-majlis daerah. Kemudian kita juga jalan untuk rural. Jalan kampung. Okay, ini rural road, jalan-jalan kampung yang disenggarakan oleh majlis-majlis daerah. Okay, yang ini seperti tadi, road system di Malaysia kita bagi kepada R, U, R untuk simbol rural and U untuk urban. Kita ada R1 hingga U6. Jadi itu ciri-ciri yang perlu ada untuk R1 dari R6 ataupun U6. U6 ataupun R6 ni based on kepada uh, standard highway. Dibandingkan R1 dan U1 ni standard dia standard jalan kampung lah. Okay. Jadi kita ada standard-standard tersebut based on kepada ADT, okay, based pada one way, traffic, okay, based kepada geometri. Itu ciri-ciri untuk menentukan sama ada R1 hingga R6 ataupun U1 hingga U6 okay road geometry standard kita ada surface kita ada reserve ROW right of way reserve ni ROW surface permukaan jalan tersebut kemudian kita ada drainage. kemudian kita ada uh, reserve jalan sama ada untuk laluan basikal dan sebagainya okay inilah gambaran expressway federal road dan state road di negara kita di, di Sarawak Kita ada Borneo Highway Dan proses pembinaan Kemudian kita melihat kepada agensi-agensi yang terlibat dalam pembinaan air -AI jalan Kita ada Economic Planning Unit EPU Kita ada Road and Highway Planning Unit Untuk highway Kita ada Jabatan Kerja Raya Public Works Department Malaysia, Malaysia Highway Authority LLM Lembaga Lembaga Raya Malaysia Kemudian kita ada Majlis uh, Majlis Pembandaran Kuala Lumpur contohnya Kita ada Majlis Pembandaran uh, Hulu Langat okay, Itu yang terlibat di dalam pembinaan Ataupun yang involved in highway construction okay, Boleh lihat pada uh, pemula, pemula daripada Prime Minister Department Kementerian Kerja Raya okay. Jadi inilah uh, Secara ringkasnya Sejarah-sejarah Pelibatan agensi-agensi yang terdapat di di negara kita. Kita ada Economic Planning Unit (EPU), kita ada Public Works Department (JKR), okay, Malaysia Highway Authority, Lembaga Lelang Malaysia. Okay. Juga kita ada jabatan yang berkaitan dengan bni uh, uh, perundangan. Kita ada JAS, Jabatan Analis okay. kita, Department of Environment, Road Transport Department (JPJ), Minister uh, of Transport. Road Transport Department, Road Safety, ini mereka-mereka yang terlibat di dalam perundangan okay. Apa itu tugas JAS okay. Kemudian melihat kepada Kementerian Pengangkutan Malaysia, MOT okay. Ini semua adalah mereka-mereka yang terbabit di dalam uh, pembinaan jalan okay. Kita juga ada uh, Perundangan yang melibatkan jalan raya, kita ada Road Transport Act 1987 Environmental Quality Act 1974 Urban and Rural Planning Local Government Ini adalah perundangan-perundangan yang melibatkan dalam pengangkutan Okey, seterusnya perundangan berkenaan dengan pengangkutan Perundangan-perundangan yang ada dalam pengangkutan Kita masih lagi menggunakan kebanyakan undang-undang yang lama 1974 Okay, dari segi bunyi dia, bunyi bunyi bising. Okay, itulah topik yang pertama berkenaan dengan sejarah pengangkutan. Okey, okay. ada apa, apa pertanyaan? Untuk uh, second class, maknanya kelas untuk satu jam nanti, kita akan masuk kepada ciri-ciri Pengangkutan ciri-ciri lalu lintas seperti ciri-ciri driver, berapa ketinggian yang perlu Kemudian kita melihat kepada ciri-ciri kenderaan dan persekitaran okay. Itu beberapa perkara ciri-ciri yang kita akan gunakan untuk variable untuk membuat uh, calculation nanti okay. Tengok balik, biar masa untuk satu, masa satu jam untuk minggu ni dan beberapa minggu depan kita akan mulalah untuk presentation Dengan pem, apa ni untuk penilaian assessment Okey ada pertanyaan Kita dah hampir 10 Ada apa-apa pertanyaan Any question Ataupun any answer Nak menjawab terus pun boleh Okay, kita dah melalui hampir dua uh, jam, jadi saya harap anda boleh memahami apa yang nak disampaikan di dalam KKKS Highway Transportation, okay? Highway Engineering. Okay. Jadi harap anda boleh memahami apa yang kita nak belajar di semester, beberapa tajuk dan beberapa perkara yang perlu di uh, dipahamilah untuk di semester. Jadi untuk hari ini kita telah masuk sejarah pembinaan jalan raya dan dari segi uh, sejarah pembinaan kemudian kita telah masuk kepada agensi-agensi yang terlibat dan kemudian kita melihat kepada highway di negara kita juga kita melihat kepada jenis-jenis jalan yang ada R1 hingga R5, R6, U1 hingga U6 dan kemudian kita melihat kepada perundangan-perundangan yang ada yang melibatkan jalan raya jadi jika saya nak cerita satu persatu mengambil masa yang lama. Saya dah ringkaskan tadi dan anda boleh mencari dalam internet. Okey, setiap fungsi-fungsi bahagian-bahagian untuk uh, yang involved in uh, traffic, okey transportation. Okey, kalau tak ada apa, kita sudahi dengan uh, suara Wangsri dan KFara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat meneruskan pengajian okay, untuk uh, hari ini. Okay. Okay, kita jumpa lagi. Terima kasih, Dr.